Assalamualaikum guys, aku dekat kedai kek Tamsui All Taste Cake. Oh, sedap weh kek ni. Selalu mana yang orang beli? Butter cake. Butter cake ke cheesecake? Mana best seller? Ini cheesecake, chocolate cake, Famous is this one. pandan. Cheese lah. Pandan cake. Signature. Ini macam apa? Kek apa? Original cake kan? Ini sponge cake. Sponge cake ah. Pakai telur punya. Yang ni cake lo. Yang ni cake mari Taiwan ni. Taiwan punya lah. Oh. Telur ni. Muslim Bin Shop. Check out kedai ni guys, dekat dari Penang. Dia tak potong. Ya, rasa coklat punya. Potong dia siap lah. Buat bayar hotel tak ada pisau. Saya akan kandung. Okey. Takut Betul, dia betul, betul. saya Okey, tak potong. Okay, ini token sudah beli. 16. Hah? Itu is 18. Now with discount RM2. Cheese flavor 18. Oh. 16. Diskon RM2 dah. Ya. Ni hari-hari buka kedai. Ya, dah cari buka. Hari buka. Ni jalan apa nama? Jalan apa nama ni? Ini Penang Road. Penang Road eh? Dan Okay. Walking Queen. Penang Road sederet dengan Teochew Chendol. Check out guys. Makan nasi bang peti sedap boleh tahan 3 hari. 3 hari ya. Okay. Tak habis bagi sini balik. Thank you. Thank you. Bye. Alright guys. Cake tadi guys. Jangan lupa guys, subscribe channel aku guys. Jumpa lagi di video yang akan datang. Assalamualaikum.